dan salam sejahtera. Lama dah siap upload video, saya dah video. So itu saya nak akam video alang-alang nak pump ball tu. Itu kita santai je. Alang-alang nak saya nak pump ball tu, jadi saya akam lah video untuk beri sedikit informasi tentang cara nak pump ball. Okey, senang je sebenarnya. So itu ball futsal saya yang dah lama dah. Okey. Nang kurang angin lah. Nang saya dah angin lagi. Apa? Kurang. So kita nak pump. Okay. Kita gunakan pump tu. Saya beli di DIY. So senang pump tu. Mobile. Kecil je. Okay. Boleh dibak sini-sini untuk perlu. Okay. So, jangan lupa cup. Biasanya pump memang akan sekali dengan cup lah. Right. Then kita gunakan tu juga untuk check tekanan udara dalam bola. Kita gunakan pressure tu, pressure checker tu, dan untuk check tekanan air. Yang tu saya beli di Shopee. Lama dah, 2019 dah. Alhamdulillah setakat tu masih bagus. Right. So kita check dulu pressure dalam bowl tu. Okay. Cucuk dalam lubang, tempat lubang dekat bola ya. Okay, cucuk. Okay. Boleh nampak lah. Pressure-nya sikit ya. Memang sedar pressure lah. Memang sesuai lah untuk bermain. Okay, jadi kita nak pump dulu. Pump tu. Okay. Pump tu memang murah je pump tu. Sampai RM10 rasanya di DIY. Saya tahu lah kena tengok masih ada lagi si. Lama dah beli tu. 2 tahun lepas kan. So jangan mobile lah. Lebih kurang sejengkal je lah. Senang untuk diimbak. Okay, so kita pump lah. Pump lain pun boleh juga. Tapi saya dah biasa dengan pump tu. Kita pump dulu. Sebab kita ada pressure checker ya. Kita boleh pump terik-terik dulu. Okay, sebab pressure checker ya, kita boleh buangkan angin bola ya. Mudah lebih, kita boleh buangkan angin. Lepas tu saya duduk. Right, pump dulu. Agak-agak keras. 10 tenaga buat pump bola tu. Lelah buat. Pun nak pump 10-5 gig bowl. Tubuk satu pun dah makan tenaga. So, kita pump terit-terit dulu. Alright. Gagak dah terit. Okay. Biasanya dah terit tu. Okay. Kalau untuk bowl tu dah terit. Cuma bila terit gila. Bola yang tu bola futsal lah. Bila terik gila, si sesuai lah, sakit. Si best main. Main futsal si best. Bola terik gila. Okay. Yang mesti cun-cun. Yang gunanya pressure checker tu. Untuk kita check suhu lagi. Yang pun pressure dah berapa dah. So kita dah pump ni. Kita check lah pressure-nya. Alright. Okay. Pressure tu lebih kurang 0.9 bar. Mendapat nangga pressure yang kita pressure ball yang kita dah pump tu 0.9 bar. Ada si nangga yang warna hijau ya. Jadi kita nak pastikan pressure dalam bola tu dekat ataupun dekat apa? Pressure-nya di paras pressure-nya pada bahagian yang berwarna hijau. So, bukan hijau, yang warna oren. 0.6 bar ke 0.8 bar. Okay. So, yang tu dah lebih sikit, terit sikit. So, kita gunakan button tepi tu di sebelah kanan tu untuk kita buangkan angin. Okay, kita boleh buang angin. So, kita buang angin ball tu supaya
berada dekat 0.6 ke 0.8 yang label warna oren. Okey. So kita buang. Ada sini dengan bunyi angin dah keluar. Okay. So kita tengok lagi. Alright, count tu dah 0.7. Okey, 0.7 bar. So dah okey dah. So biasanya 0.7 ni saya main lah. 0.7 ni dah cukup okey dah. Kalau mula tu main tak akan kurang lagi sikit. So nak kurang lagi pun boleh. Kan lagi. Kurangkan lagi. So buangkan. So sekarang ni dah menghampiri. Okay, kita nak perit yang sampai 0.6 lah. Alright. Kita nak cun-cun sampai 0.6. Okay, tengok. Okay, sekarang pressure dalam bola tu dah 0.6 bar. 0.6 bar. Alright. So dah sesuai. Dah pasal sesuai. Okay. Boleh campur tinggi. Alright. Dah agak-agak. Selalunya orang akan tak juga lah. Tu. So bola terit yang bila yang taknya. Siapa yang biasa main bola, futsal ke. Yang akan tahu bola yang terit ke, kurang angin ke. Dan ni nyaman di sepak. So untuk dah okey dah. 0.6 bar yang pun pressure. So dah siap. So dah sedia untuk main futsal. Right. Ajak video untuk kali tu. Harap adalah manfaat. Mungkin ada yang si tahu tentang apa pressure checker tu. Boleh beli. Boleh untuk check pressure. Cikgu-cikgu ke, PJ ataupun pemain bola ke. Boleh untuk check pressure. Right. So ajak. See you guys in the next video. Tak lah. Kamu ada masa kita upload video lain lagi. Okay. Okay.